الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah malam ni saya dapat sekali lagi hadir bersama-sama dengan tuan-tuan dalam program kuliah maghrib saya di sini sebagai penutup kuliah maghrib sebelum kita menyambut kedatangan Ramadan yang mulia. Dalam 2 atau 3 kuliah yang lepas, saya telah terangkan berdasarkan kepada hikmah yang terdapat dalam kitab hikam mengenai kaedah-kaedah meningkatkan mutu amal kita supaya amal kita menjadi sebaik-baik amal. Dalam kuliah yang lepas pun saya telah terangkan satu kaedah yang telah diterangkan oleh Ibnu Athaillah, kaedah meningkatkan amal kita, iaitu dengan cara membina, memperbaiki sifat-sifat hati kita. Antaranya ialah apa yang disebutkan oleh beliau, sifat as-sidqu fil amali, benar, bersifat benar di dalam amal, yang mana telah saya terangkan bahawa sifat as-sidqu fil amal ini ada mengandungi 3 ciri. Yang pertama, hati orang itu mestilah telah diubah oleh Allah menjadi hati yang ikhlas. Yang kedua, orang itu ketika beribadat hatinya hendaklah tenggelam mengingati Allah Subhanahu wa taala, hudur ma Allah. Dan yang ketiganya, orang yang melakukan ibadat itu hendaklah merasa bahawa semua ibadatnya itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada malam ini tuan-tuan, saya ingin melanjutkan keterangan mengenai perkara yang sama sebagaimana yang telah diterangkan oleh Ibnu Athaillah Al-Iskandari dalam kitabnya Hikam. Beliau menyambung dalam kata hikmahnya yang berkaitan dengan kaedah meningkatkan amal ini, iaitu dengan mendedahkan rahsia bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengurniakan amal itu kepada kita. Beliau menegaskan dengan katanya, idza aradallahu an yadhhara fadlahu khalaqaka wa nasaba ilaika. Apabila Allah Subhanahu wa taala telah berkehendak untuk menzahirkan kurnianya, berbagai kurnianya kepada anda, maka Allah Subhanahu wa taala jadikan amal yang baik pada diri anda,
Lalu amal yang baik ini dinisbahkan kepada diri anda. Amal yang baik ini dinisbahkan kepada diri anda. Maksud Ibnu Atillah, apabila Allah sudah tentukan, memang sudah ditentukan sejak azali lagi, karena tiap-tiap sesuatu itu mengikut qada dan qadar Allah. Nabi menyebutkan kullu syai'in biqada'in wa qadarin hatta al-azzu wal kaisu. Tiap-tiap sesuatu itu berlaku mengikut qada dan qadar Allah, sehingga rasa lemah, rasa cergas dan apa saja semuanya mengikut qada dan qadar Allah. Malahan di dalam pelajaran ilmu tauhid, sebagaimana yang pernah kita dengar, di sana ada disebut la tataharrak dzarratun illa biiznillah. Sebiji abu itu tidak bergerak ke sana kemari kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan izin Allah ini maknanya dengan qada dan qadarnya. Jadi begitulah, apabila Allah memang setelah menentukan sesuatu kebaikan kepada kita, suatu ibadat untuk kita, maka kebaikan itu Allah ciptakan, lalu disampaikan kepada kita, dan disampaikan kepada kita tukar nama. Ini amalan anda. Wa nasaba ilaika, dinisbahkan kepada anda. Kita boleh guna istilah tukar nama lah, daripada Allah tadi kepada kita, sudah sampai kepada kita, wahai hambaku, ini amalanmu, ini sembahyangmu, ini puasamu, ini hajimu, ini bacaan Quranmu, ini sedekahmu, ini zakatmu, ini akhlakmu yang baik. Pengetahuan kita dan kepaham kita seperti ini, tuan-tuan, membantu untuk meningkatkan amalan kita. Kalau dibanding orang lain yang asal beramal, asal sembahyang, asal puasa, asal haji, kalau dibanding dengan orang yang tak tahu dengan orang yang tahu, seperti yang saya sebutkan, orang yang tahu rahsia-rahsia ini ibadatnya lebih baik. Pasal apa lebih baik? Kerana orang yang mengetahui dan memahami bahawa segala kebaikan itu datangnya daripada Allah, lalu tukar nama. Allah Ta'ala kata tukar nama, ini amalanmu, ini kebaikanmu. Orang yang mengetahui rahsia ini, tuan-tuan, berarti tauhidnya lebih betul, tauhidnya lebih menempati, terutamanya berkaitan dengan tauhidul af'al, mengesahkan Allah dalam perbuatannya. Tidak ada perbuatan kecuali perbuatan Allah. Semakin baik tauhid kita, maka semakin ikhlas amalan kita. Semakin ikhlas amalan kita, semakin baiklah mutu amalan kita. Sebab itu dalam ilmu tasawuf
Gulungan manusia selain daripada Nabi dan Rasul, gulungan manusia selain daripada Nabi dan Rasul yang paling mulia, yang paling tinggi derajat di sisi Allah selain daripada Nabi dan Rasul ialah gulungan muwahhid, gulungan muwahhidin atau muwahhidun, gulungan orang-orang yang mengesahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena gulungan orang-orang yang mengesahkan Allah ini dikatakan, digelarkan sebagai orang yang warak, sebenar-benar warak. Saya pernah terangkan dalam satu masa dahulu dalam kuliah saya di sini, bahawa warak itu ada dua jenis. Pertama, warak dari segi hukum hakam. Warak dari segi hukum hakam, yang halal, yang haram, yang harus dijaga dengan cermat. Makan bukan sebarang makan, minum bukan sebarang minum, rumah yang dipunyai bukan sebarang rumah. Rumah yang dibeli nak pinjam bank dia tak mau kerana ada riba. Pinjam kerajaan pun tak mau. Cara jalan pun dijaga, cara cakap pun dijaga, tinggi rendahnya suara pun dijaga. Ini dinamakan warak hukum. Warak dari segi hukum hakam, sangat cermat. Tapi gulungan muwahhid, gulungan orang-orang yang mengesahkan Allah semata-mata, ini digelarkan sebagai orang yang warak, yang khusus, warak yang spesial. Dan karena itulah maka mereka ini dianggap sebagai gulungan manusia yang berkedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih baik daripada gulungan orang-orang yang zuhud, lebih baik daripada gulungan orang-orang yang digelarkan ubat, orang-orang yang rajin beribadat. Kerana gulungan muwahhid, gulungan orang yang benar-benar mengesahkan Allah. Mereka mahu Allah semata-mata. Contohnya ialah seperti para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita berbalik semula tadi kepada hikmah tadi. Ibnu Athilah menyebutkan bahawa kalau Allah memang dah tentukan ikut qada dan kadarnya sejak azali, maka Allah akan jadikan amalan baik dan dikurniakan kepada kita. Sudah dikurniakan, amalan yang baik tadi dinisbahkan kepada kita. Kalau kita susah nak faham dinisbahkan, tukar nama lah. Wahai hambaku, ini semayang daripada aku, engkau terimalah. Itulah semayang kamu, itulah semayang anda. Orang yang sedar seperti ini, tuan-tuan, berarti dia lebih bersyukur kepada Allah. Dan orang semacam ini insya-Allah dia akan rajin beribadat. Dan bila beribadat walaupun sedikit, ganjarannya lebih. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyabrahu wa khairum mimma yajma'un." Ya Muhammad, engkau ajarkanlah, engkau bagilah kepahaman yang sebaik-baiknya kepada umatmu, supaya mereka itu sedar dan berasa suka gembira karena telah menerima berbagai kurnia dan rahmat daripada Allah.
dalam bentuk kebaikan, dalam bentuk amal ibadat, dalam bentuk amal yang soleh. Kalau mereka begitu ya Muhammad, berarti mereka lebih baik jika dibanding mereka rasa mereka telah beramal. Amalan-amalan mereka itu, merekalah yang beramal, merekalah yang susah payah membanting tulang untuk beramal. Jadi ayat ini tuan-tuan, ayat yang saya bacakan ini tadi sebenarnya menjadi asas, menjadi dalil yang digunakan oleh Ibnu Athaillah untuk menyokong kebenaran kata-kata hikmahnya, bahawa semua amalan-amalan baik yang dilakukan oleh manusia itu dijadikan oleh Allah, dikurniakan oleh Allah kepada manusia, lalu ditukar nama, dinisbahkan kepada manusia itu. Inilah timbul apa yang kita sebut amal-amal soleh kita, sembahyang kita, haji kita, zakat kita. Padahal semua itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi apabila kita ingatkan semula hadis Nabi tadi, lagi nyata, lagi terang bahawa amalan kita itu semuanya ketentuan daripada Allah. Kullu syai'in biqada'in wa qadarin. Tiap-tiap sesuatu itu semuanya berlaku mengikut qada' dan qadar Allah. Begitu juga tuan-tuan, amal-amal yang jahat, amal-amal yang buruk pun datang daripada Allah. Tetapi bila kita kata amal yang buruk itu datang daripada Allah, mungkin kita menghadapi masalah, kerana di dalam Quran ada ayat yang menyebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Apa yang menimpa pada apa yang terjadi daripada sesuatu kebaikan, apa yang terjadi sesuatu kebaikan pada diri anda, itu adalah daripada Allah. Dan apa yang menimpa anda daripada keburukan, famin nafsik, itu adalah dari nafsika. Kalau kita faham dari segi bahasa, maknanya kebaikan daripada Allah, keburukan daripada kita, kita sendiri, bukan daripada Allah. Kita hendaklah faham tuan-tuan, di dalam ayat ini, famin nafsika, maka daripada hati kamu, pilihan hati kamu. Yang baik itu, yang buruk itu semuanya datang daripada Allah. Cuma yang baik itu Allah redha, yang buruk itu memang daripada Allah, tapi pilihan hati kita, akal kita. Famin nafsik, nafsun di situ maknanya hati. Jadi dari apabila dimaksud, apabila disebut daripada hati anda, maknanya daripada pilihan kehendak hati anda. Asalnya daripada Allah.
Di sana ada ayat yang menerangkan ni, baik dan jahat itu semuanya datang daripada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sesungguhnya Allah telah mengilhamkan kepada hati itu, kepada hati itu, ya, fujuraha yang jahatnya, wa taqwaha dan baiknya. Semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada satu yang bukan daripada Allah. Jadi kerana itulah tuan-tuan, apabila kita ingatkan tadi, yang baik yang jahat semuanya datang daripada Allah, itu tidaklah berarti berlawanan dengan ayat tadi, ma asabaka min hasanatin faminallah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Kerana apa yang dimaksudkan dalam ayat ini, famin nafsik itu ialah yang jahat itu, ya, berlaku, ya, yang jahat yang berlaku pada diri kita itu kerana itu pilihan kita. Allah tunjukkan pada kita yang ini baik, yang ini jahat. Tiba-tiba kita, ya Allah, aku pilih yang jahat. Allah suruh kita semayang dan dilarang jangan tak semayang. Tiba-tiba kata, ya Allah, aku tak mau semayang. Itulah berlakunya tak mau semayang itu pilihan hati kita, pilihan hati kita. Tapi berlakunya itu mengikut qada dan qadar Allah. Tidak akan berlaku kejahatan kalau Allah tidak kehendaki. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita juga telah belajar bahawa Allah itu bersifat dengan berbagai sifat jalal dan bersifat dengan berbagai sifat jamal, yang bermakna Allah itu bersifat dengan berbagai sifat keagungan, dan Allah itu bersifat dengan berbagai sifat kesempurnaan. Biasanya bila kejahatan itu berlaku, itu Allah nak menunjukkan sifat jalalnya, sifat-sifat keagungannya yang mutlak. Begitu juga bila berlaku sesuatu yang buruk, yang kita tak suka, yang kita benci, ada bahasa isyaratnya daripada Allah. Kamu lihatlah, kamu renunglah keagunganku, kehebatanku yang mutlak. Bila berlaku perkara-perkara yang baik, itu ada bahasa isyaratnya daripada Allah. Wahai hambaku, renungkanlah, lihatlah sebaik-baiknya sifat-sifat kesempurnaanku, rahmatku yang sempurna, kemurahanku yang sempurna, Ar-Rahman Ar-Rahimku yang sempurna. Jadi kalau dilihat dari sini tuan-tuan, dari segi ini dilihat dari segi sifat-sifat jalal dan sifat-sifat jamal,
memang betul lah semua yang berlaku, yang baik dan yang jahat itu memang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi siapa yang menyedari hal ini, memahami ketika dia beribadat, berarti ibadatnya itu semakin baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda berkaitan dengan hal ini juga. Nabi bersabda dengan katanya, kullun musayyarun lima khuliqalah, kullun musayyarun lima khuliqalah. Tiap-tiap sesuatu itu berlaku dengan mudah. Tiap-tiap sesuatu itu berlaku dengan dimudahkan oleh Allah sebagaimana yang Allah telah ciptakan. Orang-orang yang baik, ahlus sa'adah, orang-orang yang baik dimudahkan oleh Allah untuk membuat kebaikan. Wa ahlus saqawah, orang-orang yang jahat dimudahkan oleh Allah untuk melakukan kejahatan. Sama saja tuan-tuan, kita semayang, boleh buat baik, semuanya itu musayyarun lima khuliqalah, dimudahkan mengikut apa yang telah diciptakan oleh Allah. Begitu juga orang jahat, berjudi, merompak, bunuh orang, mencuri, berbohong, berlaku saja. Dan kadang-kadang kita, kenapa Allah benarkan orang melakukan kejahatan? Sebab Allah sudah tentukan begitu. Bagaimana yang disebut oleh Nabi, kullun musayyarun lima khuliqalah. Tiap-tiap sesuatu itu dimudahkan oleh Allah berlakunya mengikut apa yang telah diciptakan, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Golongan orang-orang yang baik, yang bahagia, dimudahkan untuk buat baik. Golongan orang-orang yang jahat, yang cilaka, yang bakal masuk neraka, juga dimudahkan oleh Allah untuk melakukan kejahatan. Sebab itulah semua pekerjaan kita, yang baik yang jahat, itu datangnya daripada Allah, lalu dinisbahkan kepada kita. Kerja-kerja, amal-amal yang jahat dinisbahkan kepada orang yang melakukannya, asalnya daripada Allah. Di sinilah tuan-tuan peranan agama. Tadi disebutkan ya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Maka Allah telah tunjukkan yang buruknya dan yang baiknya. Dan Allah juga berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, qad tabayyana rusdu minal ghayy. Jelas teranglah yang baik dari yang jahat. Jadi peranan agama itu sangat penting. Allah sudah turunkan agama, terangkan mana yang baik, mana yang jahat. Manusia pula diberi alat penimbang, akal dan hati. Kalau akal dan hati tak diguna, inilah akhirnya mereka akan memilih yang jahat. InsyaAllah, kalau orang itu, manusia itu menggunakan akal, dia akan memilih yang baik. Ditambah lagi manusia yang menggunakan hati. Inilah sebabnya tuan-tuan, nafsu itu selalunya disebut ada 4 jenis
Pertama, nafsul amarah. Nafsul amarah ini nafsu yang mau kejahatan semata-mata. Dia tak ikut akal, tak ikut hati, tak ikut apa pun, ikut dorongan-dorongan semata-mata. Yang keduanya, nafsu lawamah. Nafsu lawamah ini nafsu orang kafir, tapi orang kafir yang guna akal. Sebab itu orang kafir bila dia buat salah, dia menyesal juga. Pasal menyesal, pada masa itu dia guna akal. Yang ketiganya, nafsul mulhamah. Ini nafsu orang mukmin, sudah diilhamkan oleh Allah. Yang baik sudah ditunjuk, yang jahat pun sudah diterangkan. Sudah dapat pengajaran pada akal, nak pilih yang mana. Kalau dia buat jahat, berarti pilihan akal dia bersalah kerana dia dah tahu mana yang baik, mana yang jahat. Jadi kerana itulah tuan-tuan, apa yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah tadi adalah betul, bahawa apabila Allah nak menzahirkan berbagai kurnianya kepada kita, maka Allah jadikan kebaikan itu pada diri kita, lalu dinisbahkan kebaikan itu kepada kita, dituliskan oleh malaikat, ini sembahyang kamu, ini puasa kamu, ini sedekah kamu, walaupun asalnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesedaran kita seperti ini tuan-tuan boleh meningkatkan amal kita. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita lihat satu lagi kaedah yang disebut dalam hadis Nabi Muhammad SAW, khususnya berkaitan dengan puasa. Tapi sebenarnya bukan hanya puasa, ibadat yang lain pun sama saja. Nabi bersabda, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa bulan Ramadan, ini tak lama kita nak puasa, macam mana nak meningkatkan ibadat puasa kita? Nabi kata, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban. Siapa yang berpuasa bulan Ramadan dalam keadaan hatinya beriman, wa ihtisaban, dan ihtisab, maka dosa-dosanya diampunkan, dosa-dosanya yang lalu diampunkan. Cuba kita fahami sepintas lalu tuan-tuan, apa yang dimaksudkan. Selalu kita dah dengar setiap bulan Ramadan bila ada kuliah pendek, bila ada kuliah, memang ini disebut selalu dalam khutbah Jumaat. Pada bulan Ramadan pun khatib menyebutkan, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jadi apa yang dimaksudkan imanan wa ihtisaban ni tuan-tuan? Siapa yang berpuasa bulan Ramadan dalam keadaan beriman? Semua kita beriman. Biasanya tuan-tuan, Nabi bermaksud bila sebut iman tu, imanan haqqan, iman yang sebenar. Sebab itu apabila Nabi bertanya kepada Kharisah bin Malik tentang imannya,
Harisah bin Malik jawabannya ialah iman yang sebenar. Kaifa anta ya Harisah? Amantu billah haqqan ya Rasulullah. Macam mana imanmu ya Harisah? Harisah menjawab, amantu billah haqqan ya Rasulullah. Aku beriman sebenar-benar iman ya Rasulullah. Jadi kerana itulah apa yang dimaksudkan oleh Nabi dalam hadis tadi, man shoma ramadhana imanan haqqan, iman yang sebenar. Kerana itulah tuan-tuan, salah satu kaedah kita meningkatkan amal kita, khasnya bulan puasa ini, tingkatkanlah iman kita supaya iman kita ini menjadi lebih baik. Kalau boleh sampai ke tingkat imanan haqqan, amantu billah haqqan, seperti iman Harisah bin Malik. Macam mana kita nak tingkatkan iman, tuan-tuan? Berdasarkan hadis Nabi, kaedah meningkatkan iman kita ialah membanyakkan tahlil la ilaha illallah. Kerana pada satu ketika Rasulullah bersabda kepada para sahabat, jaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Qala iksiru biqauli la ilaha illallah. Hendaklah kamu bahrui. Jaddidu itu asal maknanya bahrui, tapi boleh dimaknakan kuatkan, teguhkan, tingkatkan, perkasakan iman kamu. Lalu sahabat bertanya, bagaimana ya Rasulullah kita nak baru iman kita, perkasakan iman kita, tingkatkan iman kita ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, iksiru biqauli la ilaha illallah. Banyak-banyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Sebab itu tuan-tuan, di dalam kitab Al-Ghunyah, Syekh Abdul Qadir Jailani dia menyebutkan bahawa di antara amalan yang baik dibanyakkan di bulan Ramadan ini ialah bertahlil la ilaha illallah. Dan kita saksikan ya, biasa lepas sembahyang tarawih, lepas sembahyang tarawih itu kita biasa memang bertahlil ya, bertahlil. Kita sendiri di rumah pun bertahlil ya, dekat-dekat nak puasa ni pun ramai masa kita buat tahlil untuk arwah. Ini amalan yang baik ya, tahlil arwah kepada ibu bapa, kepada saudara mara, ini sampai pahalanya tuan-tuan. Ini memang disuruhkan dalam Islam. Cuma siapa yang pegang dengan pandangan golongan Wahabi, maka golongan Wahabi memang tidak mau menerima. Mereka kata tak sampai. Kalau kita baca Kitabur Ruh karangan Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, di sana Ibnu Qayyim menerangkan bacaan Quran kita, doa kita, kebaikan kita, ya, hadiah pahala kita sampai kepada orang-orang yang mati, walaupun dia itu bukan bapa kita, bukan saudara kita. Jadi kita berbalik semula, kata Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitabnya Ghunyah, di antara amalan yang baik dibanyakkan ialah, yang perlu dibanyakkan ialah tahlil la ilaha illallah. Kerana tahlil la ilaha illallah ini boleh memperbaiki iman kita. Sebab itulah tuan-tuan, kalau tuan-tuan boleh bertahlil setiap lepas sembahyang ya, la ilaha illallah, tidaklah sampai beribu, tiap-tiap lepas sembahyang buatlah seberapa banyak yang boleh. InsyaAllah dengan sendiri nanti iman kita dikuatkan oleh Allah. Saya temui seorang di Pulau Indah, dia lepas sembahyang 5 waktu ni tuan-tuan, dia bertahlil la ilaha illallah sebanyak-banyaknya. Dia buat dah bertahun-tahun.
Tapi ada sebab, tuan-tuan. Sebabnya apa? Kedua-dua mata dia dah buta. Ya? Dia kata, ustaz, saya dah buta, tak ada kerja. Itulah balak pada dia tu, manfaatnya besar. Kalaulah dia awas macam kita, tak tahulah. Hari-hari mungkin sampai ke pekan Kelang ni. Kerana buta, duduk di rumah, daripada temenung-temenung fikir yang bukan-bukan, dia bertalil la ilaha illallah, la ilaha illallah. Penat-penat la ilallah, dia kata Allahu Allah. Bertahun-tahun, tuan-tuan. Di dalam Quran juga disebutkan, tuan-tuan, ya, bahawa yang amalan yang boleh meneguhkan iman kita ialah la ilaha illallah. Ayat 28 surah Ibrahim. Tak salah saya, Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, yusabbitullahu alladhina amanu biqauli tsabit fil hayatid dunya fil akhirah. Allah meneguhkan kehidupan zahir dan batin orang-orang yang beriman di dunia dan di akhirat dengan kata la ilaha illallah. Apa lagi, tuan-tuan? Quran sudah menyebut, hadis sudah menyebutnya, ya, bahawa cara kita meningkatkan iman, banyakkanlah sebutan la ilaha illallah. Siapa yang banyak menyebut, lebih banyak menyebut, insya-Allah iman dia akan lebih baik, lebih sempurna. Jadi dalam hadis tadi yang pertama kata Rasulullah, kita puasa dalam keadaan beriman, sebenar-benar beriman, ya. Tapi bukan puasa saja, tuan-tuan, apa pun amalan begitu, ya. Bila amalan kita semakin baik, bila iman kita semakin meningkat, amalan kita pun semakin meningkat. Bila iman kita menurun, amalan kita menurun, ya. Yang keduanya kata Nabi Muhammad SAW, wahtisaban. Ini mencari-cari, ya, ikhtisaban. Yahtasibu ikhtisaban, mencari-cari. Cari-cari apa? Kita puasa ni mencari-cari apa yang kita maulah. Ada mencari-cari pahala. Ada orang yang puasa mencari-cari sehat, ya. Ada orang puasa mencari-cari supaya tak darah tinggi dia hilang, ya. Ada orang puasa mencari-cari gemuknya hilang, berat badannya turun. Tapi yang terbaik, tuan-tuan, mencari-cari Allah dan keredoannya. Jadi puasa akan datang kita ni, tujuan kita Allah dan keredoannya, ya. Jadi siapa yang berpuasa dalam keadaan beriman sebenar serta ada niat mencari-cari Allah dan keredoannya, maka segala dosanya yang lepas diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebenarnya bukan saja puasa, apa saja ibadat bila kita lakukan untuk mencari keredaan Allah, itu terbaik. Saya dah sebut banyak kali di sini, ya, bagaimana para sahabat itu bila beribadat, tujuan mereka ialah Allah dan keredaannya. Disebut dalam Quran, yuriduna wajha. Di antaranya dalam surah Kahfi. Di dalam surah Kahfi Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau sabarkan saja dirimu untuk terus bersama dengan orang-orang mukmin, yaitu sahabat-sahabatmu, di mana mereka itu siang dan malam beribadat kepada Allah. Yuriduna wajha,
yang mereka mau ialah wajah Allah. Makna wajah Allah itu ya maukan Allah dan keredoannya. Jadi bukan susah nak ubah tuan-tuan, bukan susah nak ubah. Dalam bulan Ramadan ni ada Lailatul Qadar ya. Daripada kita nak kejar Lailatul Qadar, kejarlah Allah dan keredoannya. Bila kita mau Allah dan keredoannya, dapat dua-dua. Allah dapat, Lailatul Qadar dapat. Bila kita kejar kelebihan Lailatul Qadar, kita hanya dapat kelebihannya saja. Allah kita tak dapat. Bila kita dapat Allah, segala-galanya kita akan dapat, tuan-tuan. Begitulah ibadat-ibadat lain. Bila kita lakukan ya semata-mata untuk Allah dan keredoannya, maka ibadat itu akan menjadi sebaik-baik ibadat ya. Sebab itu dalam ilmu tasawuf diajarkan doa-doa yang boleh membimbing orang ramai supaya bila mereka beribadat itu mereka mau Allah dan keredoannya. Antara doa yang mereka ajar ialah Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Allah, hanya Engkau saja menjadi tujuan hidupku, keredoanmu yang aku cari. Kadang-kadang diringkaskan, la maksuda illallah, tak ada maksud aku kecuali Allah. Bila dia nak sembahyang berdiri itu, nak takbir, dilintaskan dalam hati, la maksuda illallah, ya Allah, aku sembahyang ini tak ada maksud kecuali Engkau saja. Jadi ini bukan susah, tuan-tuan, nak ubahkan. Siapa-siapalah tahun ini yang nak menghidupkan malam Lailatul Qadar, daripada nak mengejar kelebihan malam Lailatul Qadar, tukar saja nak kejar Allah dan keredoannya. Kita ajak kawan, malam ni kita pergilah masjid tahajud bersama-sama imam. Kita datanglah ke masjid pukul 2, pukul 3. Kita sama-samalah ubah niat kita, daripada nak dapat kelebihan yang kebaikan yang dikatakan lebih daripada 1000 bulan, kita tukar saja kepada Allah dan keredoannya. Bila kita tukarkan niat itu, tuan-tuan, maka Allah akan gandakan. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah boleh gandakan berapa banyak yang dia mahu bagi untuk sesiapa yang dikehendaki. Memanglah janjinya sudah ada, kadar-kadar pahala banyak sikitnya sudah ada. Tapi bila kita mahukan Allah dan keredoannya, maka Allah akan gandakan mengikut apa yang dikehendaki. Sebab itu, tuan-tuan, ada satu hadis qudsi yang sangat baik kita renungkan, kita pahami. Sebuah hadis Nabi bermaksud sekiranya seseorang hambaku itu saya menyibukkan diri mengingati aku daripada menyibukkan diri meminta-minta sesuatu yang baik daripada aku, nescaya aku akan kurniakan kepadanya perkara yang terbaik yang pernah aku kurniakan kepada orang-orang yang meminta-minta. Ini maksudnya, tuan-tuan, kalau kita beribadat semata-mata kita mau Allah, mau keredoannya, kita tak sibuk nak itu nak ini, maka kita akan dikurniakan oleh Allah sesuatu yang terbaik. Tapi itulah kita tak yakin ya.
kita tak yakin. Sebab apa tuan-tuan? Bila kita beribadat hanya mau Allah, ini menjadikan kita ikhlas, dan inilah yang dinamakan apa itu juga kita beribadat dengan penuh adab sopan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab apa? Segala-galanya kita serahkan Allah kepada Allah, yang kita mau Allah dan keredaannya. Kita sudah tahu segala-gala kebaikan untuk kita itu sudah diurus, sudah ditentukan. Allah Maha bijaksana, Dia akan memilihkan terbaik untuk kita. Hadis kursi tadi mengesurkan kita supaya kita menyibukkan diri Allah saja. Jangan disibukkan dengan pahala, jangan disibukkan dengan kelebihan-kelebihan. Jadi daripada hadis tadi kita dapat simpulkan tuan-tuan, satu cara lain meningkatkan amal kita itu ialah dengan meningkatkan iman kita, membanyakkan tahlil. Keduanya, bila kita beribadat, hendaklah tujuan kita Allah dan keredaannya. Ini mudah diamalkan. Tapi ada satu lagi, kedua-dua ini tuan-tuan akan mudah tercapai, mudah kita hayati kalau ada pemimpin. Maknanya kalau ada orang alim yang kita dampingi, beribadat sama-sama. Karena inilah yang berlaku semasa sahabat beribadat dengan Rasulullah SAW. Rasulullah jadi pemimpin mereka dalam ibadat, di luar ibadat. Seluruh hidup sahabat itu dipimpin oleh Rasulullah. Sepatutnya kita jangan lari daripada contoh ini, Rasulullah dan sahabat. Salinannya guru kita dan kita. Kita sudah ditunjukkan juga dalam masjid ini. Pemimpin kita siapa? Imam. Karena ada imam, kita boleh semayang sama-sama, kita berdoa sama-sama. Cuma ini tuan-tuan perlu diluaskan, bukan hanya semayang. Dalam masalah hidup kita mesti ada pemimpin. Sebab itulah kita temui ramai orang-orang alim besar yang mempunyai kesedaran ini, lalu mereka ini merendah diri, minta dipimpin, mengaku menjadi murid pada orang lain, ulama lain yang dipikirkan boleh menjadi pemimpinnya. Ramai orang-orang alim besar tuan-tuan, Imam Ghazali kita salah satunya. Kalau di Mesir, Izzuddin Ibnu Abdul Salam, ulama besar, dia minta dipimpin apa itu Abu Hasan Sazali, Syekh Abdul Wahab Syarani, ulama besar, dia pun dipimpin oleh gurunya bernama Ali Khawas. Imam Sayuti itu hafiz bidang hadis terkenal, dia pun minta dipimpin. Siapa memimpin dia? Syekh Muhammad Al-Maghribi As-Sazali. Itu disebut sendiri oleh Imam Sayuti. Begitulah seterusnya tuan-tuan. Jadi untuk menyempurnakan usaha kita meningkatkan iman, mencari Allah dan keredaannya, sebaik-baiknya ada pemimpin. Sekurang-kurangnya di masjid ini ada imam. Imamlah pemimpin kita. Lepas sembahyang kita istighfar sama-sama, dan kita pun istighfar sama-sama, kita pun sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dipimpin tu. Itu bukan main-main tuan-tuan. Kita ikut imam tu,
Baca tu berapa kali? 10 kali. Mungkin imam dia rasa oh ini ada program, dia buat 3 kali. Kita ikut itu ada maknanya yang besar tuan-tuan. Lain daripada kita sebut sendiri. Memang kita boleh buat sendiri, tapi ikut belakang imam ramai-ramai itu bagus. Sebab bila ramai-ramai di sana ada satu lagi kaedah berjamaah. Wa alaikum bil jamaati fa inna yadallah ma'al jamaah wa man sadza finnar. Tak salah, ini hadis Nabi yang selalu dibaca oleh khatib dalam khutbah. Wajiblah di atas kamu bersama jamaah, kerana rahmat Allah, pertolongan Allah itu mudah bila berjamaah. Wa man sadza finnar, siapa sendiri maka dia sendiri masuk neraka. Ya, amal-amal sendiri ini, belajar-belajar sendiri ini akhirnya dipimpin oleh syaitan. Jadi kita beruntung tuan-tuan. Cuma walaupun kita selalu pergi masjid, kita tak ada kesedaran ini. Bila imam tu berwirid, berzikir, ikut betul-betul, ikut betul-betul, kerana ada kelebihannya, ada kebaikannya. Apa dia? Pimpinan. Imam itu peranan besar tuan-tuan. Walaupun dia muda, besar, maknanya besar. Jadi setakat inilah untuk malam ni, untuk menutup kuliah, kerana kita tangguhkan disebabkan kedatangan bulan Ramadan. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina li ikhwanina wa akhwatina li muallimina wa li masyaikhina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'an min ghairi ta'bin wala masaqatin wa wasabin wala nas'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata wastiqamata ala syari'atil qara' wat tariqil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman al-haq. Allahumma manni 'alaina bil istiqamati ala syari'atil qara' wat tariqil bayda. Allahumma taf 'alaina akmalal futuh wasrah suduruna wasyuru. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-adhhar asbil akhyar wa sallim tasliman katsira ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Rahman Rahim ya hadi al-mudillin ya nasir al-muslimin wa ya rahimad du'afa wal masakin. Ij'alna min awliya'ika muttaqin wa khsurna fi zumratil muqarrabin warzuqna khairal darin wa qadna min syarri kaunaini. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.